Biasa batuk ni memang tak baik kan. Makan ubat banyak kali pun memang takkan baik. Susahlah makan masa untuk baik. Doktor pun cakap dia bukan semput, tapi masalah pernafasan dia. Anak saya bernama Hafizul Hakim. Start bagi dia makan Different Junior ni sewaktu dia demam. Lepas tu saya ada nampak status dari kawan saya. Dia pun bagi anak dia makan vitamin ni. So saya tanya dia beli dekat mana. Lepas tu saya tanya dia okey tak vitamin ni. Dan dia jawab okey. Saya pun cuba ambil Different Junior ni bagi ke anak saya makan lah. Biasalah kalau demam kan ada sesama, batuk. Dan bila demam dah baik, sesama pun dah baik, tapi batuk dia tak baik-baik. Biasa batuk ni memang tak baik kan. Makan ubat banyak kali pun memang takkan baik. Susahlah makan masa untuk baik. So saya cuba bagi dia makan Different Junior ni. Lepas seminggu tu dia makan, alhamdulillah batuk dia okey. Batuk dia macam dah tak ada lah kan. Batuk dia memang dah baik lah, dia dah sembuh. Lepas tu saya macam cakap baguslah vitamin ni kan. Jadi saya terus bagi dia makan. Saya tengok dia pagi je sebelum dia makan vitamin ni. Waktu pagi biasa dia bangun tidur dia akan bersin. Tapi lepas dia makan vitamin ni, bangun tidur dia dah tak bersin lagi dah. Doktor pun cakap dia bukan semput, tapi masalah pernafasan dia. Dia bagi ubat. Bila dia masalah pernafasan tu, dia akan pergi hospital, pergi klinik. Dia memang daripada kecil ada masalah pernafasan. Masa dia kecil tu je dia keluar masuk hospital. Banyak kali jugalah. Masa umur 7 ke 6 tahun macam tu. Sebelum dia makan Different ni, dia susah sangat nak makan nasi. Dia akan makan makanan, kalau dah ada jajan-jajan depan mata, nasi dia dah tak pandang. Tapi lepas makan Different Junior ni, kuat makan nasi. Kadang baru lepas makan nasi 2 jam, 3 jam ambil lagi nasi. Memang kuat makan. Kalau demam ke, boleh ambil vitamin ni. Memang sangat-sangat bagus. Saya tu hari batuk, demam pun batuk sampai 2 bulan tak baik. Saya makan ni je, alhamdulillah. Memang terus baiklah. Makan vitamin ni je dalam penyelesaiannya. Saya akan bagi dia waktu pagi dengan sebelum tidur waktu malam. Sedap. Benda ni saya memang akan sembunyikan. Tak boleh letak sembarang. Ini dia akan makan tak ikut masa. Ikut suka hati dia lah dia nak makan kan. Dia rasa dia nak makan, dia akan ambil. Kalau botol boleh habis. Saya mungkin yang dewasa yang ini. Saya pun dah cuba makan vitamin ni dan anak saya pun dah makan. Sangat-sangat bagus. Cuba 1 botol dulu pun tak apa. Cuba tengok perubahan anak-anak macam mana. Memang sangat-sangat bagus. Sebab untuk macam yang kena positif COVID ke pun sama juga. Sangat bagus. Sebab masa adik saya positif COVID pun saya sarankan. Memang sangat bagus. Kena cuba.